masak ni. Chai pula mak kita nak buat chai. Jangan ambil yang lain. Oh, Umi. Umi sentiasa cantik. Umi pakai tag apa? Extra cow. Ni dia. Kita pakai susu, FNN. Tisu ni buat apa ni di sini? Dan juga fresh milk sikit. Okay, gegok dah, Umi. Kubus. Kubus teh. Hello. Adik kita dah sampai. Ish, malu kata kau kan nanti cerita dia. Okay, kita masuk ke campur. Okay, petai ni Umi nak ajar cara buat teh ni, buat chai. Kita masak air dulu tadi ke? Masak air, pagi air lupa. Teh, Umi lama sikit. Agak pink. Tunggu sampai gelegok, sampai dia pekat color dia. Lepas tu barulah kita boleh bubuh susu pekat manis. Dengan Titi ni cakap ni. Ramai duduk di end tanya nak buat chai lagu mana, nak buat chai lagu mana. Bila ni nak tengok story Titi ni ataupun nak tengok story is the best, boleh belaka. Pilihan di tangan anda, di hujung jari anda. Cara buat chai. Gitu. Umi tipu. Tadi Umi letak 4 uncang, sekarang ni Umi letak senyap-senyap nama 2 lagi. Umi letak 6 uncang. Semalam pun orang buat letak 6. Ni kita masuk susu. Okey, kita letak susu. Jangan banyak sangat, Umi. Habis kotak dia letak, jangan letak banyak. Susu guna susu ni sedap. FNN. Lepas tu letak gula sikit. Sikit lah gula. Dalam satu sudut teh. Setengah sudut teh gitu lah. Gula sikit. Sikit sangat. Kita tunggu gelegok. Lepas tu baru boleh minum. Pandanya Ruman buat chapati. Ruman. Apa tu? Mochati. Apa Ruman? Mochati, eh? Chapati, Ruman. Merpati. Merpati. Tengok ni. Matati. Tengok ni Ruman kau buat ni. Ni siapa buat 2 biji ni, comel ni? You. Me? Yeah. Oh, I'm so clever. Okay. Kita mesti asli bersemara. Setengah siaran ni kita masak ni. Masak. Pertama pandai kita bubuh air. Gelegok air kita bubuh dah pandai. Gelegok lama dah pandai tu kita bubuh gula. Ni bunga cekeh. Berapa pandai sekarang bunga cekeh. Kalau ni bubuh dah pandai lah. Gula dah pandai. Masak lama. Masak. Setengah jam. Allah hangat dah cepati. Nak buat cuting lagi. Nak cepati lagi. Mak kita mati. Tak plastik tak sedap. Tak boleh poso ni, Ming. Tak boleh poso. Saat ni guna 2 kilo air 3 jat ni. Buat sirap boleh poso ni, Ming. Tak boleh poso. Saat ni guna 2 kilo air 3 jat ni. Gula berapa kilo, Ming? 2 kilo. Gula 2 kilo air 3 jat tu. 2 senduk besar sirap ros. Cengkeh berapa butir memang buat? 2-3 butir. Sejepuk gitu saya. Banyak juga. Dok mana banyak. Ni apa nama ni? Ini buat kena nanti nak cek kuih umur. Nanti juga lama dekat nak akak tu bubuh gua ni tutup tudung kuyuk. Sipir. Dia sampai sejuk baru dah buka untuk masuk dalam botol. Okey. Jangan buka. Hilang bangun dia ni. Alright. Untuk jadi pengarah filem. Jadi pandalah, it's the best ni. Okay, sekarang kita boleh tutup. Bubur dah buat. Bubur dah main. Bubur kau tu tutup api dah. Di sini. Ya Allah, rumah ni anti Tini Pak. Tini Pak. Ni kari pak. Siapa buat? Ngaju bawah meja. Ya Allah, ni budak ngaju. Tempat dia ngaju bawah meja tu. Bongan. Sedihnya. Tepi rumah, tepi. Sedihnya. Oh, tu pot tempat dia ngaju. Ngaji sebab tak boleh roti. Rumah boleh roti.
Halimah. Halimah. Bawa batu belakang tu takut lah tu dia kata. Sini, sini, tengok sini. Ini dia naik ni. Boleh tak pakai gini dia? Masih orang gini pakai gini. Pak gini, pak suku. Haa, gitu. Usir tak ni? Ada tujuh. Gak apa tu?